ritual-ritual penyembahan Orimoto. Saya dah kecewa sebenarnya kita beli. Ya, walaupun bukan duit saya, tapi saya banyak habiskan masa buat tank ni sebenarnya. Repair ni sebenarnya detailing yang paling susah sekali. Pada saya, paling susah nak pasang sebenarnya pada tank ni. Sebab kalau salah pasang, Yamaha ni nampak kelakor sikit. 3, 5. Kalau member datang pakai pembaris tu, oh ni boleh montuh ni. Ibarat kata abang Zamir paintbrush kan. Ritual penyembahan Orimoto. Teruk, letak sekali tu engkau. Dah macam tangan Syai Wai. Dah tangan macam pekerja kilang Syai Wai. Ni boleh dapat daripada Facebook Muhammad Azuhar. Dia lebih kurang cutting sama sebiji Orimoto. Cuma colour je. Kalau untuk Peyahu ni, dia tak memantul macam stiker kopi ni. Tapi ni dah boleh pakai dah. Ada saya jumpa yang sama sebiji, yang memang Orimoto punya untuk Peyahu. Tapi harga dia sepasang ni 100. Repair ni guna strut runcing. Tak badan lah rasa nak beli 100 untuk strut ni, better pakai yang ni je. Tapi kalau bajet tak menghalang, memang saya beli. Sebab owner pun dah tak larat dah dengan strut ni. Berkali repair dah, dah putus. Dia dah ada guna Yahoo Orimoto, dah tak larat dah. Yang ni, yang kali kedua ni, ni guna bajet sendiri. Kita nak mencari kat mana titik pertemuan dia. Pendek kepala. Saya belakang nak mencari 3. Kedudukan Orimoto lebih kurang macam ni. 3.5, 4.5, 3. Bolehlah untuk belah sini. Lebih kurang. OCD juga. Macam belah kiri ni. Belah kiri saya ni. Sebab saya OCD, saya nak ikut sama belah. Ni belah kanan lah. Yang belah kanan ni, yang belah kiri kanan benda tukar. Yang belah kiri, yang belah kanan, yang belah kanan lah. Yang ni belah kanan. Yang belah kanan saya ni, saya nak ikut sama macam belah kiri. Sebab saya OCD, saya nak benda tu sama. Sebab dia dah datang dalam bentuk dia, potongan ni petak macam ni. Senang kita nak ukur. Yang penting sebenarnya belah sini 3, yang sini 3.5. Mesti 3, 4.5. Teruk, letak sekali tu engkau. Dah macam tangan Syai Wai. Dah tangan macam pekerja kilang Syai Wai. Tak betul ni. Kena jam balik sikit. Bila dah okey, ukuran semua dah ikut, biasanya saya tampal lagi sikit masking tape. Kadang-kadang dia punya kedudukan. Lepas tu boleh tampal strut pada tank. Biasanya saya potong belakang. Lebihan ni boleh potong. Sebab stiker ni sekali je guna. Nak tampal dia kena hati-hati sikit lah. Sama ke tak sama? Ngam. Punya hati-hati nak pasang stiker ni.
Dia sebab sekali je. Dah sampai tak boleh cabut balik. Patutnya kena urut-urut sikit bagi dia gam dia rata semua. Clear ni. Betulan siap awal hari ni, ni sekarang ni pukul 5. Rasa saya nak terus clear tank ni. Sebab kalau biar lama nanti habuk lagi banyak. Saya nak terus clear hari ni untuk saya terkerja. Saya guna clear 2K Samurai. Dan ni mirror belanja. Clear ni ok lah nak guna. Tapi cara penggunaan dia, clear ni, jangan ketuk. Samurai dah ada buat tutorial sebenarnya. Clear ni nak kena tekan ke bawah. Bawah macam ni. Goncang 2 minit. Boleh untuk dah boleh bersedia untuk clear. Hari ni nak clear tank dengan mark guard tu sekali terus. Spray clear ni seksa sikit nak guna dia. Sekejap lagi habis. Terasa clear kat kulit. Lepas tu baju pun habis. Tank ni lepas clear kena polish balik. Sebab clear ni dia banyak orange peel. Dia banyak kulit limau. Tapi untuk spray ni okey lah kot. Nak guna clear ni kena jaga-jaga sebabnya. Saya pernah guna sebelum ni clear ni. Dia, bila kita guna dia, barang-barang sekeliling tu habis kena clear sekali. Dan kawasan lingkungan yang besar ni, kena jaga. Sebab tu kamera saya tak boleh guna kamera ni sebab sekejap lagi habis kamera ni dekat yang clear sekali. Kita buat kamera sekejap. Dah siap clear. Ini meleleh sikit. Mungkin sebab stiker ni dia licin. Saya tak pelas tu tadi. Tak tahu boleh pelas ke tak. Tapi tak apa. Yang meleleh ni boleh wet sanding balik. Memang lepas spray dia guna Samurai ni, kalau nak cantik kena wet sanding. Lepas tu ada habuk sikit. Kat sini ada habuk sikit. Sini ada habuk. Rasa wet sanding boleh hilang kot nanti. Tak tahu ke. Tengok macam mana. Ni habuk sebab kita spray kat luar macam ni. Siap untuk kali ni, tak tahu kena repair lagi ke tak. Agak-agaknya tak perlu repair lah. Sebab dah banyak kali repair. Habuk lah, apalah, clear tak kering lah. Agak-agak clear ni kering. Settle untuk hari ni, badan pun dah macam gam ni, dah kena mandi. Ok, sambung nanti pula. Hari ni hari kelima lepas last saya spray clear hari tu. Ha, yang ni kalau yang tak kenal, yang nampak cat tak rata ni, yang ni orange peel. Kat sini pun orange peel. Nampak lagi jelas lagi sebab saya dah plus kita pasti 1000. Kat sini sebab nak try tengok buang habuk. Banyak sebenarnya bila guna spray Samurai dalam tin, clear 2K dalam tin ni memang bersepah orange peel. Tapi tak apa, yang ni boleh kita boleh hilangkan nanti sekali dengan habuk-habuk apa semua. Macam yang ni saya dah plus kita pasti 1000 saja saya test untuk hilangkan habuk lah, tengok macam mana hilang ke tak hilang. Melekat waktu kita spray clear hari tu. Sekarang ni hari kelima. Hari kelima clear ni belum betul-betul kering lagi. Kalau untuk touch tak ada masalah, okey. Untuk pegang tak ada masalah, dah boleh pegang macam biasa 5 hari. 5 hari jemur. Untuk nail test ni kita nak tengok sama ada lapisan bawah clear kita tu dah kering ke belum. Guna kuku macam ni tak ada apa-apa, tapi bila tekan guna kuku macam tu ada kesan kuku kita pada clear. Tapi ni kalau kita gosok-gosok sebenarnya dia hilang. Sebenarnya tanda yang clear kita tak betul-betul kering lagi, kalau menurut Samurai dalam 7 hari baru betul kering clear, baru kita boleh wet sand polish untuk finishing kita punya kerja repair ni. Baru cantik sikit. Agak-agak clear ni kering lah. Kalau tak kering lagi satu penyeksaan.